saya pun ada sedikit kesal, tapi alhamdulillah saya boleh ikut tuan sedikit kesal dan saya boleh ikut. Satu inisiatif ataupun program nak menghasilkan ramai guru-guru yang berkemahiran untuk berkongsi amalan terbaik mereka melalui penghasilan video PDPC di YouTube. Dan saya rasa untuk kita pada zaman sekarang ni, dengan segala perubahan dan orang kata apa, dengan segala benda yang dah tak sama dengan dulu, so memang seharusnya guru-guru kita perlu bertransformasi lah. Dan seperti yang saya cakap kepada rakan peserta guru di negeri Perlis, di BDPM Perlis ni, iaitu biarlah kita buat sesuatu perkara tu kerana nak menyelesaikan masalah kita sebagai seorang guru. Dan antara satu solution dia adalah dengan menghasilkan video-video PDPC yang supaya video itu nanti boleh jadi sebagai bahan rujukan kepada anak murid kita. Dan juga satu lagi adalah boleh kita gunakan sebagai bahan bantu mengajar kita pada masa akan datang lah. Dan saya menyerulah cikgu-cikgu di negeri Perlis supaya kita keluar daripada comfort zone kita dan kita bergerak secara proaktif dalam menambah baik diri kita sebagai guru yang lebih baik lah untuk anak murid-murid kita sekurang-kurangnya lah. Okay, Assalamualaikum, saya Cikgu Siti Faridah. Okay, kenapa saya record video PDPC? Okay, satu, ia boleh jadikan rujukan untuk saya sendiri dan apabila saya kongsi, ia boleh jadikan rujukan oleh guru lain. Yang kedua, bagi pelajar yang tidak hadir, kita boleh forwardkan link video kita tu untuk rujukan pelajar yang tidak hadir supaya dia tidak ketinggalan. Dan yang ketiga, saya suka menggunakan strategi flip classroom. Kita memberi idea di dalam video kita supaya pelajar mengulang kaji apa yang kita nak ajar pada hari berikutnya dan kita boleh bagi tugasan terus. Jadi itu antara sebab kenapa saya suka buat video PDPC. Okey, terima kasih kepada pihak penganjur. Saya rasa sangat bermanfaat kita dapat sesuatu yang barulah ya, untuk kita membantu dalam PDPC kita.